dalam Malaysia Madani dan tentunya kita bersama lagi dalam program ruang bicara yang dibawakan kepada anda di mana lagi kalau bukan Bernama TV tentunya dan satu lagi topik yang cukup penting sebenarnya telah pun kita pilih untuk kita sembang-sembang bersama -sembang dengan seorang tetamu yang sudah pun berada di studio ruang bicara ini bersama dengan saya Baiklah topik yang menjadi pilihan kita ialah cabaran bangsa Malaysia selepas 67 tahun merdeka ini sesuatu yang cukup penting sebenarnya dan izinkan saya terlebih dahulu memperkenalkan tetamu yang sudah pun berada bersama saya kita ingin mengucapkan selamat datang dan juga jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Dr. Muhammad Fauzi Fazil yang merupakan timbalan pengerusi Biro Pendidikan di Majlis Belia Malaysia jadi doktor apa khabar Alhamdulillah sihat Datuk. Ah, kita ada lebih kurang setengah jam saja nah. ni untuk bercakap tentang isu ini. kerana bagi saya ini merupakan satu isu yang uh, cukup uh, penting dan uh, perlu diwar-warkan dari masa ke semasa sebenarnya dan uh, kalau kita lihat daripada apa yang uh, berlaku kita ke ini, kita tahu 67 tahun kita dah pun apa ni uh, merdeka sebenarnya tetapi uh, soal ataupun isu yang berkaitan dengan apa ni uh, perpaduan antara kaum di negara kita ini masih lagi kadang-kadang uh, menjadi uh, perkara yang begitu uh, menarik untuk kita Sembang-sembang. Tapi bagaimana ni doktor melihat bila kita bercakap tentang perpaduan rakyat Malaysia ini setelah 67 tahun kita mencapai kemerdekaan? Uh, terima kasih Yato ya ya. Kalau saya nak bincangkan dari sudut uh, perspektif belia, lah kan. Hmm. Uh, saya teringat saya cakap uh, guru saya Prof uh, Sharudin ya. Dia ya. mengatakan bahawa perpaduan kat Malaysia ini dia tak sempurna. Ah. Okay. Tapi dia tidaklah maksudnya buruk kan. Hmm, hmm. Kita dalam keadaan yang kata bersepadu. Hmm. So dalam keadaan ini, saya rasa kalau kita tengok kat Malaysia, benda-benda yang memburukkan kita kadang-kadang adalah ekstremisme lah dari yeah. si perpaduan ini. Betul. Sebab kita dalam negara majmuk berbilang kaum, kita ada berbagai hmm. latar belakang atuk kan, hmm. etnik, agama dan sebagainya kan. Hmm. Kita berbeza tak ada masalah. Tapi apabila kita berbeza secara ekstrem, ah. Saya rasa itu situ, uh, titik tolaknya hmm. Kalau kita nak berbeza, tapi kita, kita boleh cari titik persamaan Tak ada masalah hmm. Bila doktor sebut tentang istilah tak sempurna itu Ini juga sesuatu yang mungkin Kalau tidak diberi perhatian yang serius oleh semua pihak uh, Ianya mungkin akan menimbulkan sesuatu yang mungkin tidak kita inginkan Tapi insyaAllah insya saya percaya ini tidak akan berlaku sebenarnya Tetapi uh, daripada pandangan pribadi Dr. Mahmud uh, Fauzi sendirilah mungkin dalam usaha untuk mengukuhkan lagi semangat perpaduan di kalangan rakyat Malaysia terutamanya di kalangan belia sendiri apa yang perlu kita tumpukan ataupun kita lakukan sebenarnya kita cakap guna cakap daripada intervention daripada kerajaan dah macam-macam debugger program, macam program dasar dan sebagainya. Betul. So kita nak sentuh pada kerajaan mm. Kerajaan dah lakukan apa yang sepatutnya melalui mm. agensi-agensi yang ada. Mm. Yang yang ada sekarang kita perlukan adalah di peringkat masyarakat tu sendiri ah. kan. Saya rasa dua perkara yang yang perlu kita tekankan adalah mm. kesederhanaan tadi mm. dan kalau salah satu sifat dalam madani itu adalah menghormati kan. Mm. Apa kalau kita bersederhana macam saya cakap tadi apa pun kita kena elak ekstremisme ni politik, mm. sosial, ekonomi dan sebagainya kan. Mm. Pandangan yang berbeza ni tak ada masalah hmm. bawa lah pandangan macam mana pun nak apa nak tidak bersependapat dengan perdana menteri pun tak ada masalah hmm. tapi isunya jangan ekstrim hmm. kan hmm. itu yang berlaku kalau kita tengokkan negara-negara timur tengah dan sebagainya hmm. berbeza sampai angkat senjata kan kita ada ruang perbezaan dan kita ada platform perbezaan hmm. kan? satu kemudian menghormati, kan? Ya, kalau kita tengokkan negara kita kita ada pasak-pasak kita dah letakkan hmm. agama hmm kedudukan Islam dan Melayu dan sebagainya. Hmm. Dan pasak-pasak ni kalau kita hormat, insya Allah tak disentuh. Sebab dia dah jadi benda yang untouchable kan. Hmm. So bila kita kita hormat pasak-pasak ni, insya Allah saya rasa hmm. apa yang kita ada dapat dikekalkan. Saya suka bila apa ni Dr. Muhammad Fauzi ya, sebut tentang uh, peranan yang harus dimainkan oleh masyarakat. Dan uh, bila kita sentuh tentang masyarakat itu uh, sendiri, pemimpin-pemimpin masyarakat juga harus uh, sebenarnya ataupun uh, perlu memainkan peranan ke arah menyatu padu kan uh, bila kita cakap tentang semangat perpaduan di kalangan rakyat Malaysia ini. Komen sikit, Doktor. Saya sangat tertarik kan sebab kalau kita tengok kan, saya cakap semua pemimpin tak sama ada politik, agama dan sebagainya. Ya. Mereka adalah transitor. Eh. Hmm. Kalau kita tengok kan, kalau kata pemimpin ni. Cakap sikit, yang kat bawah ni dah, hmm. dah, dah bersedia dah nak berperang dan sebagainya. Ya, betul. Tapi kalau di atas tu menunjukkan contoh yang baik, di bawah ni akan lebih. Saya ambil contoh macam yang dilakukan oleh mantan Mufti Perlis, Dr. Juanda. Hmm. Dia buat program buka puasa, mengajak hampir 10 NGO agama, pelbagai-pelbagai hmm, agama untuk, untuk buka puasa-buka puasa. Sama buka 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 puasa. puasa. Hmm benda tu bila dibuat di sana jadi trend hmm. dan kemudian disambut di Johor uh, uh, YB Akmal Saleh hmm. uh, uh, Ak Akma YB Akmal hmm. Nasir hmm. di Johor Baru dia buka puasa di Goodwara hmm. walaupun dapat orang kata apa dapat uh, kritikan dan sebagainya tapi jadi trend setter lepas tu orang orang kata oh, boleh buka puasa dekat rumah agama berlainan daripada Islam ni hmm. dan benda tu membuatkan orang bukan Islam faham pula tentang agama kita kan hmm. ya bagaimana doktor sendiri melihat tentang langkah-langkah uh, ataupun personaliti yang ditonjolkan oleh Yang Amat Berhormat uh, Perdana Menteri kita sendiri Datuk Seri Anwar hmm. uh, sendiri dalam usaha untuk eh uh, mewujudkan satu uh, semangat perpaduan yang jitu sebenarnya di kalangan rakyat Malaysia. Apakah itu? Uh, antara indikasi-indikasi yang cukup positif sebenarnya dalam usaha Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga uh, kepimpinan apa ni uh, kerajaan Malaysia Madani ini untuk mewujudkan uh, semangat perpaduan yang lebih kukuh, lebih uh, unggul dan mungkin lebih kental sebenarnya. Sudah sepatutnya kalau kita tengok kan PMX adalah orang nombor satu. kan. Apa hmm. yang dibuatnya akan disambut. Hmm. Macam saya ingat masa dia jadi uh, apa uh, ahli parlimen di Port Dickson kan. Hmm. Antara perkara yang dia buat apabila dia lawat kawasan dia, setiap minggu dia pergi ke kawasan dia, akan cuba untuk hantar bantuan ke rumah tiga etnik berbeza. Mah Melayu, Cina, India. Dia kata benda tu walaupun dia boleh suruh je pegawai dia buat ya, kan <laughs> kan tapi dia nak buat sendiri. Hmm. Dan sekarang pun kawasan uh, ni di Perak eh? di hmm. Ipoh. Di Ipoh kan. Hmm. Ipoh, Ipoh saya, saya <laughs> di Perak lah eh. Memang pegawai-pegawainya akan hantar macam tu. Dan saya tengok dekat dia punya media sosial dia akan upload rumah sini, hmm. Cina, rumah Melayu. Itu sebagai satu trendsetter apabila PM buat. Hmm. Kan? Saya rasa pemimpin-pemimpin akan jadi ikutan juga. Nah, hmm. dimulakan bukan masa di PM. Sebelum PM lagi dia dah buat macam tu lagi. Hmm. Kita tidak boleh uh, lari daripada hakikat bahawa ialah sebagai sebuah negara yang mengamalkan sistem demokrasi kita ada pelbagai parti uh, dan selalunyalah parti-parti uh, politik ini juga uh, memainkan uh, ataupun uh, memberikan atau lah memainkan peranan yang lebih efektif dalam usaha untuk mewujudkan apa ni uh, semangat uh, perpaduan di kalangan uh, rakyat Malaysia itu tetapi kadang-kadang ada juga parti-parti politik yang kita tahu uh, mempunyai ideologi-ideologi yang berbeza kadang-kadang parti-parti politik yang didukung oleh kumpulan-kumpulan uh, ataupun kaum-kaum yang berbeza dan kadang-kadang uh, bila datang sesuatu isu, bangkit sesuatu isu dan sebagainya kadang-kadang pemimpin-pemimpin politik ini juga mengambil kesempatan uh, untuk menaikkan uh, api kemarahan uh, dan kebencian di kalangan ahli-ahli kepada bangsa-bangsa lain kepada kumpulan-kumpulan lain komen tuan. Saya rasa ni kita kena ambil ambil uh, itibar ya hmm. kita pernah berlaku 13 Mei. 13 Mei 13 ya. minit adalah orang kata apa ya cuba kita elak kan hmm. dan dia tak pernah berlaku lagi sekarang cuma yeah. isunya sekarang kita dah letak pasak hmm. dalam perlembagaan kita ada ada beberapa perkara yang kita tak boleh nak sentuh hmm. kan hmm. mempersoalkan benda-benda ni semuanya akan meng menggegarkan foundation of this country hmm. kan apa manfaatnya kalau kita persoalkan prerogatif yang dipertua agung atau yang dipertua Melayu? Mm. Apa manfaatnya kalau kita nak persoalkan benda-benda macam agama Islam atau agama Melayu yang dah dipersetujui sebelum, dalam, dalam oleh semua kaum mm. apabila kita nak wujudkan Malaysia ini? Mm. Bukan hanya Melayu, Sabah dan Sarawak pun setuju benda ni. Yeah. So, bila kita goncang satu benda, akan ag kita persoalkan contohnya kuasa di dipertua agung, mm. dia akan buka ruang untuk kalau agung boleh dipersoalkan, agama Islam mm. boleh dipersoalkan, mm. kedudukan Melayu boleh dipersoalkan dan bagai-bagai lagi. Mm. Kemudian, apa lagi yang tinggal dalam foundation perlembagaan kita? sebab ahli politik tak ada limits dalam memperjuangkan isu ya. perlu ada limits tadi kan hmm. ada perkara yang dah kita letak pasak that's it hmm. itu prerogatif kita hormati hmm. satu uh, perkara juga yang uh, yalah saya ingin sentuh di uh, sini bila kita bercakap tentang perpaduan, tadi pun doktor menyentuh tentang Sabah dan Sarawak dan sesuatu yang amat menggembirakan kita dan juga membanggakan kita pada pada masa ini adalah tentang perpaduan yang ditonjolkan ataupun yang dilahirkan terutamanya oleh rakyat-rakyat ataupun masyarakat-masyarakat kita di Sarawak. Kenapa hmm. ini boleh berlaku sebenarnya dan kenapa ianya tidak mungkin mungkin boleh kita pelajari banyak yang boleh kita pelajari daripada semangat perpaduan yang ditonjolkan oleh rakan-rakan kita di Sarawak khususnya. Kita kena tengok daripada pembinaan struktur masyarakat tu berbeza. Ya. Semenanjung dan Sarawak. Saya hmm. kena akui bahawa di Sarawak dia tak ada pembahagian kaum ikut kawasan macam kita berlaku di semenanjung dulu kan. Ha. Apabila golongan Melayu letak di kampung, hmm. Cina di bandar, India di estate. Benda hmm. tu dah berlaku sebelum kita bina Malaysia hmm. sekarang kita cuba untuk nak ubah dari segi apa, uh, uh, bila kita buat perumahan, kita ada kota Melayu dan bukan Melayu Bumitra dan sebagainya, hmm. tapi di Sabah Sarawak tak ada, benda itu tak berlaku hmm. dalam pemerintahan sebelum dan selepasnya hmm. So masyarakat tu dah bercampur uh, yang pelbagai etnik, hmm. pelbagai agama dan sebagainya, hmm. kekalkan tak ada masalah di Sabah Sarawak kita di sini yang sepatutnya belajar, sebab kita baru nak nak asimilasikan pegebaya hmm. kaum yang dulu diasing-asingkan. Hmm. Saya tak salahkan siapa-siapa ini sejarah yang dah terbina ya. dan kita cuba betulkan saja. Hmm. Dan satu lagi aspek, ada juga yang mengatakan bahawa mungkin uh, apa yang disebut sebagai dalam uh, konteks ekonomi itu sendiri sebenarnya uh, menjadi faktor yang mungkin begitu uh, menonjol sebenarnya yang kadang-kadang boleh uh, ialah menimbulkan uh, perpecahan di kalangan uh, pelbagai kaum di Malaysia ini kerana timbulnya rasa tidak puas hati dan sebagainya itu fakta. Hmm. 13 Mei bukan berlaku pada 13 Mei pada pilihan raya itu. Yeah. Dia terbina sebelum itu. Antara sebab yang membawa pada 13 Mei adalah hmm. apabila ada perasaan tak puas hati dalam golongan majoriti terhadap penguasaan ekonomi. Hmm. Itu that's the fact. Hmm. Bila kaum majoriti rasa terpinggir dalam penguasaan ekonomi, hmm. dia terbawa kepada perbuatan yang lebih radikal selepas itu. Hmm. So maksudnya sekarang ni kalau kita tengok kerajaan semasa pun hmm cuba bawa agenda ekonomi yang terbaru putera 35 pelan hmm. ekonomi bumi putera eh, 2035 hmm. masih diperjuangkan walau kerajaan mana pun naik hmm. selepas ini pun agenda ekonomi bumi Putra itu tak akan ditinggalkan kerana apa? kita nak elakkan 13 minit apabila golongan majoriti rasa terpinggir tak ada hmm. penguasaan ekonomi hmm kita dah tahu memang akan bawa pada 13 Mei. So, hmm. cuba elakkan, intervene. Cuma isunya sekarang adalah mentaliti. Hmm. Sebab kita punya golongan uh, Bumi Putera itu utamanya, kalau kita tengok daripada kerjaan uh, Menteri Ekonomi, hmm. golongan Bumi Putera kita dah terlekat. Belajar pandai, kerja kerajaan. Hmm. Ini hmm. cuba diubah dalam Putera 35 hmm. bahawa peniagaan itu bukan sampingan. Tapi ia adalah first job. Hmm. Malah kalau golongan yang dah middle class ni, ada peluang lonjak ganda. Sekarang kita terperangkap uh, golongan menengah terperangkap dalam middle class tu. Dia tak nak lonjak ke uh, kepada golongan uh, top 20 tu sebagai hmm. peniaga dan sebagainya. Bila atau uh, sebut tentang isu ini doktor ya. Apakah kita melihat tentang isu-isu uh, sosial lah, seperti kemiskinan, uh, Ketidaksamaan dan juga pengangguran yang uh, masih wujud walaupun kita dah mencapai kemerdekaan selama 67 tahun sebenarnya apakah itu antara isu-isu yang menyumbang juga kepada rasa tidak puas hati antara kaum di negara ini sudah pastilah apabila kita tengok secara faktanya golongan yang yang terbesar hmm. uh, yang tergolong dalam golongan uh, miskin tega ni adalah hmm. golongan uh, bumi putera yang golongan masyarakat India lah hmm. tapi golongan bumi putera pun tergolong ya. dalam dalam golongan ini hmm. so kita tertanya dengan intervention kerajaan dan sebagainya ni kenapa masih berlaku kerani kan hmm. so ada ada masalah sebagainya dan dia bawa kepada kesan tidak puas hatilah kan hmm. kenapa dengan dengan dan, Kenapa perkara ini masih berlaku hmm. Tapi sekurang-kurangnya saya rasa Apa yang dilakukan oleh kerajaan sekarang Cuba untuk keluarkan golongan Bumi Putera ini Sekurang-kurangnya not, not just Bumi Putera yeah. Semua kaum keluar daripada miskin tegas Sekurang-kurangnya hmm. Sebab tu kita, kita ada pelarasan uh, gaji baru-baru ini hmm. Kerajaan dah letakkan Sekurang-kurangnya gaji kerja kerajaan Tak boleh kurang RM2,000 hmm. Sebab miskin tegas RM1,100 lebih kurang ke bawah yeah so apabila kerajaan letakkan paras 2000 itu maksudnya sektor swasta pun akan cuba tarik gaji untuk naik ke 2000. Sekurang-kurangnya kita rasa golongan miskin tegar tu dapat dihapuskan dulu sebelum kita nak fikir golongan miskin B40 dan sebagainya. Okey, apa ni uh, Dr. Muhammad uh, Fazil, uh, kita akan uh, berehat dulu buat uh, seketika dan uh, kembali nanti. Mungkin tak banyak lagi masa yang tinggal tapi insyaAllah ada lagi persoalan-persoalan penting yang ingin saya dapatkan respon uh, daripada Dr. Muhammad fazil Fazil yang berada di studio uh, bersama dengan saya di uh, program Ruang Bicara ini kerana kita masih lagi bercakap tentang isu yang saya kira cukup penting sebenarnya iaitu uh, cabaran bangsa Malaysia selepas 67 tahun merdeka. Kita rehat dulu. Okey, kita kembali semula ke program ruang bicara ini. Masih lagi bercakap tentang cabaran uh, bangsa uh, Malaysia selepas 67 tahun merdeka. Kita masih lagi bersama dengan tetamu iaitu uh, Dr. Muhammad Fazil Fazil yang merupakan timbalan pengurusi Biro Pendidikan di uh, Majlis Belia Malaysia sedetara hati bila apa ni melihat kepada jawatan yang apa ni, doktor sandang sekarang ini timbalan pengerusi biro pendidikan Majlis Belia Malaysia kadang-kadang saya nak tahu juga apa yang dilakukan oleh pihak uh, doktor dan rakan-rakan di Majlis Belia Malaysia ini dalam melahirkan uh, ataupun memberikan uh, semangat uh, perpaduan ini utamanya kepada the youngsters ataupun generasi muda Uh, pertamanya Majlis Belia Malaysia ini adalah uh, satu badan yang diakui oleh perlembagaan sebagai suara-suara hmm. belia. belia. So apabila pihak kerajaan nak tahu apa yang belia nak di bawah, hmm. kami adalah suaranya. Maksudnya ah. kita ada jaringan kita sampai ke peringkat daerah dan kampung hmm. sekali-sekali pun. Hmm. So kita kalau setiap uh, platform yang kita ada macam Majlis Perundingan Belia Negara. Hmm itu adalah platform yang mana kita angkat suara so, daripada peringkat paling bawah sampai ke peringkat nasional kita sampaikan kepada Kementerian Belia Sukan dan diangkat ke peringkat gabinetlah. Hmm. So berbagai, uh, uh, perkara yang telah kita usahakan dan saya ingat yang paling besar antara perkara yang saya ingatlah yang kita, yeah. kita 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 apa uh, perjuangkan dulu hmm. adalah kota belia untuk dapatkan perumahan. Ah. Apabila benda itu kita perjuangkan dalam majlis uh, perundingan belia negara, sekarang ni setiap perumahan yang dibuat di Malaysia kena ada kota belia. Sebelum hmm. tak ada kota belia, maksud golongan belia yang tak ada kemampuan, yang hmm. kurang kemampuan, susah nak dapat rumah. Hmm. Tapi atas perjuangan kita, insyaAllah, Alhamdulillah. Bila kita sebut tentang uh, belia sendiri dan bila kita, apa ni tuan sebut, doktor sebut tentang peranan yang dimainkan oleh majlis uh, belia Malaysia. Kadang-kadang uh, saya tertanya juga uh, Tentang respon ataupun sambutan Daripada belia-belia uh, yang Bukan uh, Melayu khususnya hmm. Apakah mereka juga memberi sokongan sebenarnya Kepada apa yang diperjuangkan dan dilaksanakan Oleh Majlis Belia Malaysia Sudah pasti, kalau kita rasa Apa yang kita bawa untuk maksudnya Menyatu padukan rakyat hmm. Nak jadi suara belia yang bersatu padu ni, hmm. Tidak mendapat uh, sokongan daripada golongan belia, kita hmm. tak akan ada Majlis uh, HYO, Hindu Youth Organisation Kita hmm. tak akan ada majlis uh, belia dia Bell India dan sebagainya hmm. Chinese, hmm. Sabah sarawak seberkas semua ini adalah. Go, uh, persatuan beli mewakili kumpulan etnik dan juga uh, kawasan geografi deog yang berbeza ah. so kita duduk dalam satu kumpulan hmm. dengan tidak mengenepikan mana-mana uh, kumpulan dan kita cuba capai persefahaman sebab hmm. tu kalau dulu ada isu di mana uh, kalau kita ingat uh, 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 apa kuil uh, uh, ada berlaku insiden di mana ah. ahli bomba yeah. di, di uh, ada kecelakaan dan sebagainya hmm. kita di pingkat majlis Belia yang turun Yakinkan golongan belia bersama dengan HWO, uh, hmm. Industries Organisation untuk settle down, untuk cool down kan keadaan pada masa itu. Semua hmm. soalan kita ada peranan dalam masyarakat untuk kalau bila ada krisis hmm. untuk kita nak redakan keadaan tu. Mungkin dalam usaha untuk apa ni menaikkan semangat uh, patriotisme, menaikkan semangat apa ni uh, perpaduan di kalangan belia-belia ini bukan uh, satu tugas yang mudah kerana kalangan belia itu adalah merupakan golongan yang susah kita nak baca uh, bentuk pemikiran mereka. Jadi apa lagi yang mungkin daripada pandangan doktor secara pribadi yang perlu dilakukan oleh semua pihak dalam usaha untuk menjamin bahawa belia-belia yang ada di negara kita ini wujud setelah 60 67 tahun kita merdeka ini wujud dengan satu semangat patriotisme, semangat perpaduan yang jitu, lebih jitu daripada apa yang kita nikmati ketika ini. Saya rasa sebenarnya platform, uh, golongan belia kalau kita gambar naratifnya lah, hmm. adalah golongan yang tak cakna, tak nak ambil tahu dan sebagainya. Hmm. Masa golongan yang cuba kalau dalam apa-apa yang berlaku negara ni tak nak tahu, tak nak terlibat, tak nak mengundi dan sebagainya. Tapi hmm. sebenarnya naratif tu adalah naratif yang salah. Hmm. Platform yang sesuai yang tak ada kan hmm. apabila kita bercakap Uh, tentang uh, nak bawa golongan belia untuk bersatu padu. Hmm. Kita ada uh, golongan yang 18 ke atas ya. Hmm. Kita ada persatuan belia untuk mereka sertai dan mereka sertai. Kadang-kadang hmm. tapi nak masuk ke pemimpinan tu kita ada masalah sikitlah. Hmm. angkat di pemimpin tu dia orang agak reluctant. Ha, ha. Tapi untuk sertai tak ada masalah. Untuk nak nak fahami uh, semangat bersatu padu hmm. semua tak ada masalah. Tapi masalahnya apabila uh, uh, um, apa, golongan 18 ke atas, kita hmm. ada masalah sikit untuk nak bawa idea-idea persefahaman dan perjuangan belia ni hmm. 18 ke bawah sebab kita terhad dengan belia di peringkat sekolah ni. Oh. Tapi insya Allah uh, kita sedang berusaha dengan uh, Kementerian Pendidikan hmm. untuk kita masuk ke sekolah, untuk kita sebab kita kita bawa ni adalah uh, perjuangan yang kata apa mengangkat Semangat perpaduan hmm. antara belia itu. Bila kita sebut tentang belia-belia yang baru mula 18 tahun ke atas lah, kerajaan hmm. sendiri pun memperkenalkan undi 18 sekarang hmm. ini dan ini seolah-olah memberi satu ruang yang uh, mungkin sebelum ini mereka tidak jangka kan hmm. uh, tetapi uh, dalam usaha untuk mendewasakan mereka dalam uh, politik itu sendiri pun memerlukan masa sebenarnya kadang-kadang hmm. hmm. mereka lebih dikuasai oleh emosi Betul. Uh, perasaan Betul. dan uh, sebagainya apakah uh, dengan adanya undi 18 ini selain daripada memberi ruang yang mungkin uh, yang mereka inginkan sebelum ini apakah lagi advantage yang mungkin harus mereka fahami terutamanya di kalangan uh, di kalangan anak-anak muda kita Uh, saya rasa apa yang kita lakukan kita di peringkat majlis Malaysia memang menyokong undi 18 hmm. cuma kita ada mas, ada sedikit isu juga apa nak nak dilaksanakan undi 18 adalah tentang uh, kefahaman ah. kita kita ada sedikit isu apabila hmm. dulu uh, zaman YB Syarikat sebagai uh, menteri hmm. beliau hmm. nak buat benda ni ada beberapa pembincangan yang kita tak kita tak kita tak dapat uh, kesepakatan akhir okay. sebab kita tak ada roadmap yang jelas apabila kita bagi kuasa, unji hmm. 18 kepada belia hmm. macam kita bagi dia pisau pisau ah. tu boleh membunuh orang atau ya. boleh kita gunakan untuk memasak dan sebagainya hmm. tapi kefahaman yang kita bagi tentang pisau tu yang agak kurang, hmm. so sekarang ni benda dah, dah dijalankan, tak ada masalah kita teruskan, hmm. cuma kefahaman tu kita masih lagi teruskan bersama dengan SPR lah, hmm. di bawah institut uh, pilihan raya hmm. SPR. bila kita sebut tentang uh, pilihan raya, ini, ini pun uh, satu isu yang bagi saya kadang-kadang boleh menimbulkan Uh, semangat uh, ataupun menggugat uh, perpaduan di kalangan rakyat Malaysia terutamanya apabila parti-parti politik sendiri uh, perlu melakukan kempen-kempen ya. pilihan raya dan, dan bila kita bercakap tentang undi 18 ini, golongan uh, belia ini juga merupakan dianggap sebagai golongan yang cukup penting sebenarnya untuk sama ada memberi kemenangan ataupun ya. kekalahan kepada parti-parti politik yang bertanding. Tapi uh, mungkin Dr. Mohd Fauzi sendiri ada uh, uh, peringatan yang ingin disampaikan kepada pemimpin-pemimpin parti-parti politik yang ada di negara kita ini setiap kali pilihan raya menjelang setiap kali kempen dibenarkan apa yang perlu mereka hormati dan uh, mereka jaga sebenarnya uh, saya ada dua je lah pandangan uh, yeah. kepada ahli politik yang saya tak kisah uh, maksudnya semua ahli politik ada keinginan untuk kuasa dan kuasa yang did didapat dia eh, dipulih adalah untuk nak buat perubahan hmm. dengan cara masing-masing hmm. terpulang kepada masing-masing tapi isunya hmm. uh, foundation of this country ya uh, 3R hmm jangan disentuh jangan disentuh yang pertamalah hmm. sebab bila kita sentuh kita persoalkan dia akan buka ruang semua benda dia boleh dipersoalkan hmm. sedangkan benda tu kita dah kita dah tutup seal hmm. jangan sentuh hmm. itu pertama yang keduanya kita kena ingat semua parti politik dah pernah berkawan dengan semua parti politik hmm. kan maksudnya kalau kita kata macam mana parti politik hari ni seburuk mana pun sedajal mana pun parti politik tu hari ni <laughs> esok lusa dia boleh berkawan betul So ini saya rasa kita kena uh, highlightkan kepada bukan hanya pada parti, uh, parti politik, pemimpin parti hmm. politik tapi pada pengundi baru ni. Semua orang pernah berkawan dengan semua orang nah, yeah. tak tak apa saya esok orang yang dikutuk tu akan berkawan balik. Hmm. So maksudnya uh, apa pun yang berlaku kita dalam negara ni kita akan bertemu balik. Yeah. So tak guna kita nak gaduh lebih-lebih. Okey, kita berhenti di penghujung sebenarnya masa yang begitu suntuk sebenarnya diberikan kepada perbincangan kita ini. Tapi ya, ya lah, saya nak dapatkan pandangan di penghujung program ini lah kita akan menyambut hari kemerdekaan negara, kita akan menyambut hari kebangsaan ya. Uh, apakah semangat dan juga kekuatan yang harus ada dalam rakyat Malaysia selain daripada kita uh, mengikuti program-program yang telah disusun atau begitu menarik sempena dengan sambutan hari uh, kebangsaan ini apalagi uh, apalagi sebenarnya yang perlu difikirkan secara serius oleh rakyat Malaysia sekeseluruhannya tanpa mengira bangsa agama dan keturunan. Uh, saya cuma uh, harapkan uh, rakyat Malaysia cuba untuk menyelami uh, sejarah negarinyalah. Hmm. Si rasa apabila kita nak bincangkan masa hadapan ke mana Malaysia nak pergi hmm. uh, struktur yang macam mana kita nak bina ke masa hadapan kita kena fahami sejarah kita yeah. so kalau kita menyedarkan uh, tentang perkembangan sejarah Asal negara ini hmm. tentang kedudukan etnik majoriti negara ini, so masuk dia akan menggugat struktur sosial yang kita ada. Hmm. Kita tak kita kita cuma menyidarkan beberapa perkara lah. Yang benda tu kadang-kadang apabila golongan majoriti atau uh, uh, ada rasa tekilan dan sebagainya dia hmm. akan akan bawa kepada keretan uh, krisis lebih besar. Hmm. Itu cuba kita elakkan. Dan pada masa yang sama Golongan majoriti pun Kena faham golongan minoriti Aa. Jangan hanya kerana kita Ada uh, Kata apa Backup daripada perlembagaan Dia tetapkan dalam perlembagaan Tentang agama Islam Tentang mm. kedudukan Melayu dan sebagainya mm. Kita oh Semua golongan majoriti Kena ikut kita mm. Kita kena fahami juga Ada perkara-perkara Yang mungkin Sensitif bagi golongan Muslim Yang kita kena hormati Semangat toleransi itu yeah. Cukup penting sebenarnya kan, Tuan eh? Okey Apa ni uh, Dr. Mohd uh, Fauzi Masa mencemburui kita sebenarnya Banyak lagi persoalan Yang ingin saya kongsikan tapi uh, tak apalah ini bukan kali pertama dan terakhir sebenarnya eh. kita duduk uh, bersama kerana saya tahu Dr. Mamak Fauzi juga ada lagi pandangan-pandangan uh, yang ingin apa ni uh, dikongsikan bersama dengan penonton-penonton ruang bicara ini. Tapi uh, saya tertarik hati uh, di penghujung ini apa yang disebut oleh Dr. Mamak Fauzi. Mungkin ramai di kalangan rakyat Malaysia ini sudah melupakan uh, peristiwa berdarah 13 Mei tahun 69 itu. Uh, itu sepatutnya lah memberi pengajaran yang cukup uh, penting sebenarnya kepada kita bila kita bercakap tentang semangat perpaduan di kalangan rakyat Malaysia. Dan yang lebih penting lagi ialah semangat toleransi itu harus diwujud di kalangan rakyat Malaysia supaya kita dapat hidup dalam sebuah negara yang aman, damai dan dengan rakyatnya, dengan hubungan yang cukup harmoni di kalangan rakyatnya. Itu menjadi matlamat yang ingin kita lihat dan kita capai sebenarnya. Terima kasih kepada anda yang menumpukan perhatian sama kami di program Ruang Bicara ini. Dan jangan lupa, Ruang Bicara pastinya akan terus berbicara bersama anda dari masa masa, semasa. Kita jumpa lagi. Terima kasih.